Video kan? Bunga. Tunggu dulu kan. Tak, kau main nampar kan? Kau yang tu masuk nampar. Video dah kau lihat. Good night. Good night. He will ask anything, okay? He will ask. Good night. Good night. Good night. Hey, the zip will end, Kiranka. Mau tuk dia? Nah. Pernah tidur tuk. Berak kadang serakor. Berak kadang. Mau edit dia ke? Tidak. Tidak. Hah? Juga. Saya berdiri di sana dengan batu. Nam nam.